kampit simen, bongkah kayu serta besi pernah jatuh ke atas kenderaan kami. Itu dakwa penghuni projek perumahan rakyat PPR Jelati Ibu Negara. Susulan kejadian konkrit batu jatuh menghempap 5 kenderaan di kawasan perumahan itu semalam. Meskipun tiada yang cedera atau kehilangan nyawa, penduduk yang ditemui Buletin TV 9 bimbang kejadian sama berulang. Selain berdakwa, pihak pemaju gagal mematuhi aspek keselamatan pembinaan tempat letak kereta 7 tingkat itu. Wartawan Izzati Rizan ada laporannya dalam segmen Turun Padang. Tinjauan di lokasi kejadian mendapati projek pembinaan tempat letak kereta ini benar-benar menjadi harapan penduduk bagi menyelesaikan masalah parkir yang tidak mencukupi di kawasan PPR itu. Untuk itu, dakwa penduduk mereka memilih untuk tutup mata setiap kali kejadian seumpamanya berlaku. Mengibaratkan parkir kenderaan di kawasan bom jangka, kejadian ini dakwa mereka merupakan yang terburuk sejak pembinaan tempat letak kereta terbabit bermula pada 2018. Dalam kejadian 11.30 pagi semalam, kereta Muhammad Yazid Yusof rosak paling teruk selepas dihempap konkrit itu. Bercakap kepada Buletin TV 9, dia reda dengan ketentuan berkenaan meskipun kenderaan itulah satu-satunya pengangkutan utama keluarga. Mula-mula tak percaya, tapi tengok gambar dan hantar-hantar, memang saya parking kat sini. Batu tu memang jatuh dekat kereta saya. Kalau ikutkan, inilah parking kita orang, tapi diorang nak membesarkan parking. Lepas tu, kita tak ada choice nak parking mana. Takkan nak parking depan? Kalau parking depan, takut DBKL ataupun polis saman. Memang saya sedih lah. Nak menangis pun dah tak guna sebab benda dah terjadi. Penduduk juga menggesa pemaju menutup bahagian yang sedang dalam proses pembinaan dengan sempurna. Ini kerana projek berkenaan hanya terletak 50 meter daripada kediaman penghuni PPR itu. Bunyi dia memang padat lah. Itu kalau kata kereta tak ada, kebetulan budak-budak pun ada juga berlari-lari kat sini. Kalau kata kereta tak ada, budak ada, memang budak lah kena. Buatlah yang terbaik dan safety untuk penduduk kat sini. Sebab kat sini banyakkan kanak-kanak yang bermain. Sebab memandangkan taman pun tak ada. Jadi kanak-kanak ni dia bermain di atas-atas jalan raya. Dakwa penduduk, projek ini telah berlarutan hampir 6 tahun dan banyak kali on-off pembinaannya kerana pertukaran tampuk kepimpinan. Dan hasil tinjauan saya mendapati disebabkan telah terlalu lama sampai papan tanda pun kini telah hilang. Sementara itu, siang tadi Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Malaysia JKKP serta Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB turut meninjau di lokasi kejadian. Bagaimanapun, kawasan pembinaan terbabit tidak dapat dimasuki dan difahamkan kerja-kerja pembinaan kini diarahkan berhenti serta merta. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dalam maklum balas kepada Buletin TV 9, satu kenyataan akan dikeluarkan dalam masa terdekat berhubung kejadian itu. Izzati Rizan melaporkan.